Assalamualaikum. Okey, saya nak share sikit pasal kereta BMW E60 atau apa-apa kereta BMW lah. Baru-baru ni cuti raya yang lepas, saya ambil macam biasa setiap tahun saya ambil cuti panjang dan bawa kereta ni satu perjalanan yang sangat jauh lah. Dari Selangor saya balik kampung Kedah, lalu Great balik kampung Kelantan, lepas tu pergi jalan-jalan Kuala Terengganu, Cerating. Dan last kali saya pergi Temerloh, singgah rumah saudara kenuri kahwin, baru saya balik. So apa saya nak share kat sini adalah masa saya dah sampai di Temerloh, saya berhenti makan kenduri dan saya park kereta saya dalam 1 jam. Lepas tu bila saya nak start balik, kereta tak boleh nak start. Apa yang berlaku adalah bila kita masuk kunci, dia menyala macam biasa tapi tak ada alarm apa. Ni ada alarm dah sebab saya dah repair. Sebelum ni dia tak ada keluar alarm apa. Lepas tu bila kita tekan stop button, dia off semua. Dia jadi macam tu lah. So kita kena cabut balik kunci. Cabut balik kunci dan ulang balik proses yang sama. Masuk kunci. Lepas tu dia keluar, tak ada alarm, tak ada apa, hanya menyala indikator biasa. Lepas tu tekan push start stop button dan semuanya akan terpadam. So, ini yang berlaku pada kereta saya. Okey, mulanya saya ingat bateri kereta saya weak. Walaupun saya tahu bateri kereta saya sebenarnya masih dalam keadaan bagus. Tapi sebab sebelum dia berlaku macam tu, dia ada keluar satu faulty code alarm bateri discharge, over discharge. So, saya pun buat jumping lah. Jumping macam biasa. Panggil kereta saudara, dia jumping. Masuk wire jumping. Positif dan negatif, tapi sama juga, tak boleh start apa-apa. Berlaku macam tadi, masuk switch, tekan button, semua off. Okey, dalam kereta memang saya ada sentiasa standby multimeter. So saya pun pergi check nominal voltage bateri dan waktu tu lebih kurang 12.4 something volt lah. So sepatutnya 12.4 volt ni memang tak ada masalah untuk kita start apa-apa kereta pun. So jadi bukan battery problem dan memang saya syak. Yang problem adalah IBS, Intelligent Battery Sensor kereta. Dekat mana IBS kita, kereta BMW E60 ni letak? Dia letak dekat terminal negatif bateri sini. So anda kena buka cover dan keluarkan cover penutup bateri dekat boot belakang. Dan apa yang perlu anda buat adalah untuk start balik kereta, anda hanya perlu bypass IBS kabel. So sini IBS dekat ni dalam ni. So dia ada satu kabel soket warna biru yang bersambung dengan kita punya modul car, modul engine. So cabut saja soket ni dan anda boleh start balik kereta anda macam biasa. Masuk kunci, lepas tu stop button sebab kita dah bypass IBS ni. Lepas saya bypass IBS kabel ni, so saya start dan saya balik daripada Temerloh balik ke Kelang. Sampai rumah tak ada parking. Selepas 2-3 hari kereta, kalau kita check balik nominal voltage bateri kereta saya, kalau saya check balik, patutnya tak ada masalah, masih lagi 12.5. Okey, simptom-simptom sebelum berlakunya IBS tu rosak yang berlaku dekat saya, dan juga saya dah check dekat website Bima semua website dan forum-forum Bima seluruh dunia. Simptomnya lebih kurang sama, iaitu sebelum betul-betul IBS tu ada problem adalah biasanya dia akan menjadi bila kita parking kereta dan kita besoknya kita nak jalan balik, dia suruh reset kita punya jam. Kereta punya jam dengan date. Lepas tu kita set, dia dah okey. Lepas tu kita balik, kita parking. Lepas tu besok kita nak jalan, dia suruh reset balik, setting balik kita punya jam. So dia benda ni akan jadi beberapa kali. Kebanyakan orang Bima pemilik kereta semua mengalami masalah ni. Ada juga yang mengalami masalah macam saya, kita punya memori untuk steering ni, position steering, dan memori untuk kita punya seat punya position pun dia dah tak boleh baca. Kita kena masuk set balik kedudukan steering dengan kedudukan seat. Dan yang terakhir sekali, sebelum dia betul-betul fully fault IBS tu adalah masa kita nak start kereta, dia keluar faulty
battery over discharge. Lepas tu terus kereta tak boleh start. Kalau anda bernasib baik, dia akan keluar sekali, boleh start lagi, dan kali kedua dia keluar lagi faulty battery over discharge. Lepas tu terus tak boleh start kereta. Selepas itu memang ABS totally out. Kereta tak boleh start dan anda terpaksa buat bypass. Macam yang saya ajar tadi lah. So setakat ini sajalah video kali ini berkenaan masalah ABS BMW E60. So kalau anda mengalami masalah yang sama seperti saya, jangan panik, jangan takut. Tak boleh start kereta, just bypass ABS kabel ni dan anda boleh start kereta balik. Teruskan perjalanan anda pulang ke rumah, dan seterusnya untuk anda dah sampai ke rumah, anda nak hantar kereta pergi repair. Janji yang penting kereta boleh start dan anda boleh balik dulu ke rumah. Kalau anda rasa video ini bermanfaat, tolong like page saya DIY and Craft Malaysia, dan juga channel YouTube yang saya akan buat nanti untuk anda semua. Video ni mengenai DIY, channel YouTube ni mengenai DIY, bukan setakat kereta BMW, kereta-kereta lain yang saya ada pun, dan semua DIY, semua benda apa saja saya ada buat DIY. Share ilmu untuk semua anda. Tolong like page saya dan like channel YouTube saya. Dan selepas ni saya akan buat video part 2 kedua, apa yang saya buat dengan ABS ni, sama ada boleh repair lagi ataupun tak boleh. Nanti saya akan share untuk video yang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum.